mana tak apa ni lah. Diorang kata ada dekat Ion Big Mouse Maju. Tapi tak ke mana tak jumpa pun cari. Nak tahu lagi satu tak? Dengan pembelian Tupperware, bayar menggunakan Ion Member Card ataupun Ion Credit Card, anda berpeluang dapat ini. Terima kasih. Saja suka baju. Tak apa ni kalau jatuh pandangan ni berlenten, tu mudah pecah. Ni ni ni, dengar bunyi pun sedap ni. Bunyi bunyi bunyi. Macam memang je tu. Tak pecah pun, ha? Hello je lagi ni. Korang tahu tak macam mana kalau Tupperware ni rosak? Ha? Ni lah dia warranty Tupperware. Korang boleh scan dan ni boleh tahu lebih lanjut pasal dia. Tupperware brand. Aku rasa aku nak beli cili lah, Mam. Kau letakkan aku dalam ni. Eh, boleh ke? Eh, kau tak tahu ke, Ma? Ya Allah, Mas, ini aku cerita. Tupperware ni dia safety, tak detoxing.